أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمته وبركاته إن الحمد لله نحمد الله سبحانه وتعالى على نعمه التي لا تحصى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Al-Mab'uti rahmatan lil'anam Wa ala alihi wa ashabihi Nujumi lihtidai fi al-zalam Wa man sara ala nahjihi ila yawmi lizdiham Fa'amma ba' Berfirman Allah subhanahu wa ta'ala Di dalam kitabnya yang mulia A'uzu bilaah mina syaitan al rajim, watal arzha mida. Kata Allah, anda kamu, awak semua. Melihat tanah itu gersang, kering kentang. Fa ida anzalna alaiha al maa. Maka apabila kami yakni Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan ke atas tanah yang gersang, tanah yang kering kontang itu akan air. Ihtazat. Maka tanah yang berkenaan mampu untuk menampung air. Ada sebahagian mungkin berlalu begitu sahaja ada yang masih kekal lagi. Dan Allah Subhanahu wa taala menyambung lagi. Warabat. Dan daripada banyak-banyak yang yang terlepas ada yang masih bertakung itu. Yang dapat bertakung pada tanah yang berkenaan. Ia berkembang. Ia dibina. Ia mula mengembang ia mula membangun. Yang kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyambung lagi. Wa ambatat dan daripada yang berkembang yang bertunas itu ia mula menerbitkan hasilnya wa ambatat min kulli zawjin bahij di mana Allah Subhanahu wa taala menerangkan dan memandu kita. Bagaimana yang daripada sedikit tadi kemudian bertunas, daripada tunas itu yang disuburkan, dibajai dan seumpamanya, yang biasa kita sebut sebagai tarbiyah. Dalam konteks kehidupan semasa, maka Allah subhanahu wa ta'ala menyebut hasilnya itu adalah bila mana ia mampu untuk berkembang, dan menyebar luaskan manfaatnya. Maka ini hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian. Premis kepada perbincangan yang kita bersama-sama hadir pada hari yang berbahagia ini di mana kita insya-Allah akan membincangkan uh, bagaimana agaknya uh, konsep sustainability bagaimana kita membincangkan berkenaan MBI membangun bersama Islam kita membincangkan soal perlaksanaan kita membincangkan soal kejayaan dan seumpamanya tetapi agenda yang lebih besar adalah bagaimana kita mampu untuk bukan sekadar mengekalkan bukan sekadar mengekalkan dengan kadar cukup makan tetapi sebaliknya kita mampu untuk menerbitkan hasilnya untuk dirasai oleh seluruh alam bukan setakat Kelantan bukan setakat Malaysia malah menjadi contoh seantero dunia insya-Allah maka dengan sebab itu kita bersama-sama pada hari ini dan mudah-mudahan itu yang akan dapat kita hasilkan bersama sekurang-kurangnya sebagai pencetus bagaimana kita mahu menggerakkan dengan pelbagai cabaran yang bersekitar di keliling kita. Terima kasih untuk ucapkan kepada uh, tuan moderator al-fadhil uh, tuan haji Wan Abdul Halim yang berhormat uh, Datuk Dr Muhammad Fadli uh, bin uh, Haji Datuk Hasan uh, selaku uh, pembentang uh, kepada uh, analisa semula agenda membangun bersama Islam dan beliau merupakan orang yang sangat layak membincangkan hal ini apatah lagi dengan portfolio yang beliau pegang dalam konteks pendidikan dan segala hal yang berkait dengan agenda tarbiyah. Muslimin dan muslimat sedang hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian. Saya dihubungi oleh pihak penganjur untuk uh, berkongsi dan uh, dimaklumkan oleh tuan haji uh, Wan Abdul Halim bahawa saya diberikan masa dalam 20 minit. Saya cuba untuk uh, berkongsi dan penganjur minta saya untuk menjadi lojenah pengkritik untuk memberikan kritikan-kritikan dan mencari mana-mana bahagian yang mungkin boleh untuk kita renungi dan boleh untuk kita teladani dan boleh untuk kita improve, move forward. Maka hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dikasih sekalian, dengan sebab saya pun jarang menjadi, malah tak pernah lagi menjadi lujnah pengkritik ini, maka pendekatan saya, saya kira saya bersedia. Bila saya melontarkan sesuatu, saya cuba untuk menawarkan kalau mungkin saya boleh menjadi part of mereka yang akan bergerakkan dan menjayakan apa-apa kritikan yang mungkin disampaikan. Dan dalam masa yang sama, saya bertanggungjawab terhadap segala kenyataan dan pandangan yang saya kemukakan dan saya bersedia untuk dikritik semula. Tanpa mencari-cari ruang ataupun mencari-cari dalih. Sebaliknya, kita melihat ini sebagai agenda kita Menyempurnakan tanggungjawab kita bersama Kerana asasnya Kita semua bersetuju bahawa Tiada pilihan Malah Islam adalah satu-satunya penyelesaian Baik kita nak mencari pembangunan Baik kita nak membina Sebuah masyarakat Baik kita nak menghadapi masalah Islam adalah penyelesaian Itu adalah etikot kita bersama Cuma persoalannya adalah bagaimana kita menterjemahkan agenda besar ini dalam wajah yang saya sebut tadi bukan sekadar sebuah tawaran bukan sekadar suatu manifesto tetapi ia merupakan perkara yang bakal menyerap resap dalam segenap kapilari penggerak-penggerak yang bersama-sama cuba untuk menjayakan agenda ini ia akan berterusan kepada generasi yang seterusnya. Daripada seorang bapa kepada seorang anak. Daripada seorang pemimpin kepada rakyatnya. Daripada seorang ibu kepada generasi-generasi yang seterusnya. Ia akan dapat untuk disemarakkan insya Allah. Muslimin dan muslimat sedang hadirin dan hadirat yang dikasih sekalian. Kritik satu. Saya bersandarkan kepada kertas kerja yang ada ni. Dan saya baru dapat pagi ni. So that mungkin A kritik ini adalah lebih bersifat spontanus. Eh? Sepatutnya. Sewajarnya. Menurut pandangan saya, kertas kerja ini perlu ada satu bahagian. Iaitu bahagian sama ada disebut sebagai masalah ataupun nak uh, agak lembut sikit adalah cabaran. Maka... Dia akan menghadirkan kredibiliti yang lebih Walaupun kita sebagai penyokong Walaupun kita sebagai pendukung Bahupun kita penggerak kepada agenda ini Sebagaimana YB kita sebut tadi Bahawa memang tidak dinafikan Ada kelemahan di sana sini Kekurangan dan seumpamanya Yang sewajarnya dikongsikan Kerana ramai yang melihat kelemahan, kekurangan itu Sebagai sesuatu yang mengaitkan Ramai yang melihat bahawa bila disebut kita ada lemah di sini, bila sebut kita gagal di sini, ia adalah suatu perkara yang mengaibkan. Tetapi bagi mereka yang memahami sebenarnya, tuntutan, agenda membangun bersama Islam ini sewajarnya ada pada mindahnya. Bila ada kelemahan, itu merupakan suatu peluang besar untuk kita transform sama-sama. Semua kena ada minda transformers. Semua keadaan bina untuk transform. Kalau ada kelemahan kekurangan, maka ia adalah ruang dan lubuk pahala untuk kita baiki keadaan. Kalau ada orang yang mungkin menyampaikan kritikan kekurangan dan seumpamanya, itu adalah peluang insya-Allah sekurang-kurangnya adalah pada pahala mendengar kritikan. Hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian. Maka dengan itu bagi mereka yang mungkin bertanggungjawab untuk Uh, persembahan ataupun membina uh, kertas kerja ataupun seumpamanya saya akan cadangkan sekurang-kurangnya ada satu part sebagai part muhasabah muhasabah cabaran masalah dan seumpamanya hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian kritik dua dalam membincangkan berkenaan soal survival dalam membincangkan soal kelangsungan dalam membincangkan aspek yang membabitkan sustainability kalau kita tengok kepada tradisi kejayaan dan kemajuan negara-negara malah ketamadunan Islam sekalipun kalau kita boleh ambil contoh kehebatan kerajaan Islam pada zaman Bani Abbas ataupun kerajaan Bani Abbasiyah maka di sana ada kor kepada kejayaan yang menggerakkan mereka disebut-sebut ada legasinya Maka kerajaan Bani Abbas menampilkan Baitul Hikmah. Kerajaan yang selepas daripada itu, masih lagi kerajaan Bani Abbas ya, cuma dipelopori oleh. Mereka daripada Salju. Maka di sana ada Madrasah Nizamiah. Betul? Kerajaan di Andalus, di dalam keadaan rata-rata tanah umat Islam ataupun empire Islam pada waktu itu di bawah tanggungjawab kerajaan Bani Abbasiyah. Satu-satunya yang remote adalah kerajaan Andalus. Kerajaan Andalus tidak berpayung di bawah kerajaan besar ini. Tetapi dia boleh untuk survive sebab kerajaan Andalus adalah warisan generasi daripada kerajaan Bani Umayyah. Dan kerajaan Andalus ada core kepada kejayaan survivalnya, kelangsungannya dengan adanya Jami' Qurtubah yang bukan setakat bergantung kepadanya aktiviti-aktiviti yang bersifat kerohanian tetapi ia menjadi sebuah universiti yang moden pada waktu itu sehingga mengundang ada disebut bahawa pernah ada pada waktu yang tertentu lebih daripada 10 student pada waktu itu daripada pelbagai latar yang disimpulkan bahawa zaman kegelapan Eropah bertukar kepada keadaan yang sebaliknya. Menjadi pasak kepada kemajuan, rujukan dan seumpamanya adalah rentetan daripada kerajaan Andalus. Maka dengan sebab itu, saya melihat dalam konteks Agenda membangun bersama Islam ini. Kelantan telah mempunyai potensi-potensi yang sangat besar. Kelantan telah mempunyai aset-aset yang sangat besar. Yang kalau boleh dilihat kepada rujukan bahagian pendidikan dan seumpamanya kita melihat. Banyak usaha-usaha yang telah diplopori oleh Kelantan. Cuma kehebatan dan juga pencapaian-pencapaian gemilang itu tamat kepada peringkat secondary. Tamat kepada peringkat menengah. Kita lihat ada makhat tahfiz sains. Kita lihat ada uh, makhat tahfiz yang sebelum daripada diperkenalkan makhat tahfiz sains, pencapaian gilang gemilang makhat Muhammadi dan seumpamanya. Malah, kita wajar mengakui bahawa masyarakat Malaysia, daripada pelbagai latar berebut-rebut untuk menghantar anaknya antaranya ke sekolah-sekolah menengah agama di negeri Kelantan. Namun begitu, saya melihat selepas mana uh, penubuhan uh, ma'had dakwah wal imamah dan sekarang ini adalah kias. Kita melihat bahawa di peringkat yang sepatutnya ia menjadi jewel of the crown. Kias ini ataupun institusi pengajian tinggi yang boleh memberikan nilai legasi kepada sebuah agenda membangun bersama Islam masih lagi tercari-cari identiti yang sebenarnya. Maka di sini saya faham akan masalah keterbatasan-keterbatasan keterbatasan yang pelbagai. Namun begitu, bagi mereka yang menjiwai agenda membangun bersama Islam ini insya-Allah akan cuba mencari penyelesaian yang bagaimana. Kalau kita rujuk kepada peruntukan yang diberikan daripada pihak kerajaan negeri 2 juta kalau tak silap untuk 2014 ini. Kalau dibandingkan dengan the whole peruntukan kepada pendidikan saya kira ia perlu untuk diberikan sesuatu dan saya suka untuk mengajak tidak lagi sekadar bersandar kepada peruntukan kerajaan negeri semata-mata tetapi juga kepada apa yang telah disebut kalau tak silap dalam kertas kerja ini bagaimana sekolah-sekolah di bawah Y dapat satu ke macam uh, sources kepada fund dia adalah bergantung kepada beberapa uh, tanah yang strategik hartanah dan seumpamanya yang saya kira kias perlu ada suatu agenda strategik yang besar dan berkesan. Maka alhamdulillah dengan connection dengan kerajaan negara Brunei ataupun seumpamanya kadang-kadang kita melihat bahawa dengan offer diploma saja setakat ini dengan kemampuan yang ada maka itu adalah keterbatasan. Tetapi kita masih lagi boleh untuk mencari ruang dan peluang dan alangkah indahnya kalau kias boleh untuk dijadikan agenda besar dalam konteks membangun bersama Islam ini kerana apa? Bila saya sebut kehebatan kehebatan dan potensi di peringkat menengah, cream of the cream daripada Kelantan, kebanyakannya tidak lagi selepas graduation ialah mereka dapat sponsorship daripada pelbagai sumber dan seumpamanya kebanyakannya berada di luar daripada negeri Kelantan. Sedangkan kalau kumpulan Cream of the Cream ini dikumpulkan, ia boleh untuk dibina dan juga diperkasakan dengan apa cara sekalipun untuk dijadikan pelapis kepada penggerak agenda membangun bersama Islam yang boleh untuk menampilkan sesuatu yang lebih hebat daripada apa yang kita capai pada hari ini. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua. Dah 15 minit. Uh, ini kritik yang ketiga. Kritik yang ketiga. Dalam konteks pentadbiran dan memantapkan pentadbiran. Saya sangat gembira dan seronok dengan agenda yang digariskan berasaskan kepada ummi. Ubudiyah, mas'uliyah dan itqan. Namun begitu, persoalan dan juga kadang-kadang pertikaian daripada sama ada masyarakat yang tidak faham ataupun orang luar ataupun seumpamanya adalah pada agenda yang kadang-kadang tidak diletakkan sebagai agenda utama dalam konteks kita menggerakkan pentadbiran dan pengurusan hatta tidak disebut secara khusus dalam kertas kerja ini iaitu agenda kebersihan dalam hal ini, saya kira dia bukan persoalan untuk kita membandingkan. Kalau tengok antara Kelantan dengan Selangor, Selangor kotor lagi. Ataupun kalau kita tengok antara Kelantan dengan dengan Kedah katakan, dekat Kedah lagi banyak sampah yang tidak dikutip katakan. Tetapi di sini kita cuba untuk melihat betapa sesungguhnya dalam Keadaan masyarakat seakan-akan melihat bahawa susah untuk sebuah negeri dalam mana-mana kawasan di negara Malaysia ini yang boleh untuk menyamai standard seumpama di Singapura. Alangkah indahnya kalau Kelantan mengetepikan pandangan-pandangan yang pelbagai daripada daripada luar kritikan yang pelbagai sebaliknya kita meletakkan ia sebagai agenda untuk digerakkan dan Kelantan muncul sebagai negeri yang terbesih secara fizikalnya. Kerana setakat ini, dia memberikan kesan juga kepada uh, contohnya masalah penyakit, masalah-masalah yang lain yang di negeri, negeri lain pun ada juga. Tetapi alangkah bagusnya kalau kita lead usaha untuk membina masyarakat yang bersih dalam konteks ini hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat ia bukan setakat agenda kerajaan tetapi bagaimana kerajaan mampu untuk menjadikan ia sebagai zikir sebagai rutin harian seluruh rakyatnya bagaimana kadang-kadang dia -kadang simple saja pun contohnya kalau di pasar alangkah bagusnya kalau kita mencadangkan anugerah gerai terbersih hari ini dia mungkin bukan dalam bentuk paksaan tetapi dia akan mengajak mereka berlumba-lumba sebab kadang-kadang dia bukan bukan masalah tak boleh bersih tetapi tak nak kita boleh tengok sebab kebanyakan yang menyandarkan kepada dia bukan setakat masalah kerajaan tetapi masalah ummah menyandarkan alah ada pekerja majlis bandaran untuk kutip selepas daripada satu-satu function satu carnival satu pasar malam, pasar siang, pasar minggu dan seumpamanya. Maka bagaimana? Mungkin boleh untuk dicadangkan untuk di pihak pemimpin ataupun kerajaan menjadikan ia sebagai agenda besar untuk disemarakkan dan juga disampaikan kempen besar-besaran. Termasuk mengaitkan dengan kebersihan sebagai asas perjuangan. Kebersihan asas negara Islam yang sempurna. Kebersihan, kebersihan di kebersihan fizikal. Kebersihan fizikal adalah gambaran kepada kebersihan rohani dan macam-macam lagi. Yang saya kira tuan-tuan muslimin dan muslimat lebih kreatif daripada saya. Untuk menghadirkan agenda ini, cuma ia perlu untuk disebut, disebut dan disebut. Hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, maka ia juga sangat bagus dengan usaha-usaha yang dijalankan untuk memahamkan agenda membangun bersama Islam di kalangan para pegawai dan seumpamanya agenda kebersihan ini juga merupakan suatu agenda yang perlu untuk diberikan kefahaman dan penghayatan dan mungkin uh, saya gembira dengan beberapa kempen di peringkat MPKB ada kempen green ada kempen uh, kitar semula dan macam-macam lagi alangkah indahnya kalau ia dijadikan zikir harian kita insyaAllah. Kritik yang keempat. Hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian. Dalam kertas kerja ini, hanya disebut secara ringkas pada page yang ke-13 berkenaan non-muslim. Dan saya sangat-sangat mengharapkan dan sebenarnya Kelantan telah banyak mendahului negeri-negeri lain dalam konteks bagaimana kita menterjemahkan Terhadap Ahlul fake terhadap Ahlu Zimah. Fik terhadap non-Muslim ini. Ataupun di setengah uh, tempat, ataupun sebahagian daripada rujukan menyebut ia sebagai Fik al aqalliyat Fik Minority. Dalam hal ini, tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, saya terfikir bila tengok kepada bagaimana uh, di peringkat awal, penguasaan, pemerintahan uh, Islam, Hampir di setiap tempat mereka akan buat the so-called agreement. Mereka akan buat perjanjian. Mereka akan buat contohnya, kalau di Madinah ada piagam Madinah. Pembukaan Baitul Maqdis diiringi dengan Al-Uhdah Al-Umariyah. Di beberapa tempat, hampir di setiap tempat akan ada perjanjian deklarasi secara bersama. Dan saya kira, dengan beberapa aktiviti-aktiviti juga treatment yang diberikan kepada mereka yang bukan Islam ini dia sangat-sangat lagi bagus kalau kita ada deklarasi bersama. Sehingga mana mereka merasa bahawa mereka adalah sebahagian daripada agenda yang kita bawa. Muslimin dan muslimat, sidang hadirin dan hadirat yang dikasih sekalian. Sekaligus, ia juga merupakan suatu ruang untuk memberikan tumpuan. Kalau katakan tadi kita membincangkan berkenaan apakah yang sepatutnya diberikan peranan oleh kias contohnya. Setakat kepada saya tengok kepada apa yang ada pada hari ini baik secara pemerhatian dan juga tengok kepada laman web ataupun seumpamanya memang masih lagi tiada. Apa yang disebut sebagai institut kajian yang tertentu Maka alangkah indahnya kalau negeri Kelantan melalui kias ataupun mana-mana institusi yang dipikirkan wajar menjadi the leading institution yang menumpukan kepada soal fik al-aqalliyat ini, fik minority. Bagaimana dalam hal yang membabitkan rumah ibadah mereka? Bagaimana kalau mungkin kerajaan negeri ada kewajaran untuk memberikan peruntukan khusus pembangunan budaya masyarakat bukan Islam. Dan bagaimana dan bagaimana yang semua ini sepatutnya digalas bersama sehingga boleh untuk menampilkan. Ini model fake minority yang terbaik yang pernah ditampilkan dalam konteks pemerintahan dan saya kira ia boleh untuk dijadikan rujukan bukan setakat dalam konteks Malaysia tetapi juga di dalam konteks antarabangsa. Hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian. Yang seterusnya. Cukup masa ke Tuan Haji? Sikit lagi, masa kecederaan. Kritik yang kelima. Dalam apa yang dikemukakan. Saya melihat antara yang mungkin boleh dilihat sebagai kekurangan yang ketara adalah persembahan kepada kejayaan-kejayaan lebih merujuk kepada kejayaan kerajaan negeri yang uh, yang berhormat sebut tadi mentadbir dalam konteks ini saya melihat adalah suatu perkara yang sangat penting untuk bagi memastikan survival bagi memastikan kelangsungan ini adalah kebersamaan di dalam menjayakan agenda ini. Bukan lagi sandaran kerajaan negeri buat ini, kerajaan negeri buat ini, kerajaan negeri buat ini. Tetapi, yang lebih indah adalah kerajaan negeri bersama. Masyarakat yang berkesedaran dalam aspek kebersihan contohnya. Meletakkan sasaran sifar sampah di pasar-pasar di Kota Baru contohnya. Sifar sampah. Sampah yang maksudnya tidak tidak dimasukkan dalam dalam tempat yang sepatutnya. Apa yang saya cuba untuk bangkitkan adalah bagaimana sepatutnya agenda membangun bersama Islam ini dapat untuk melahirkan apa yang disebut sebagai civil society. Ataupun terjemahan Melayunya orang sebut sebagai masyarakat civil. Iaitu sebuah masyarakat yang bersama-sama dengan kerajaan. Maknanya, membangun bersama Islam bukan setakat agenda kerajaan. Tetapi agenda bersama yang dibawa bersama rakyat maka biasanya diterjemahkan dengan banyaknya kumpulan-kumpulan pertumbuhan-pertumbuhan bukan kerajaan yang tidak berorientasikan keuntungan contohnya sebuah NGO integriti sebuah NGO uh, menangani street dakwah katakan uh, dakwah di jalanan NGO yang bertanggungjawab untuk membasmi keganasan rumah tangga yang semua menggerakkan bersama-sama dengan kerajaan dan kerajaan meletakkan ia sebagai agenda dengan sokongan-sokongan yang tertentu Contohnya, civil society yang terbaik ataupun pertumbuhan persatuan yang terbaik Prestasinya dalam usaha untuk menanamkan semangat ataupun uh, praktis dalam konteks sekitar semula dan macam-macam lagi. Yang ini akan memberikan bekas yang bukan setakat bersekitar kepada kejayaan di peringkat pentadbiran tetapi lebih daripada itu kita berbicara tentang kejayaan seluruh warga Kelantan dalam konteks menggerakkan agenda-agenda membangun bersama Islam insya-Allah. Muslimin dan muslimat sidang hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian, saya mohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada perkara yang mungkin lari daripada landasan kebenaran ataupun kurang menyenangkan mana-mana pihak uh, dah lebih daripada 20 minit yang diberikan dan saya bertanggungjawab sepenuhnya kepada sebarang ulasan kritikan yang diberikan dan uh, insyaAllah sekiranya diperlukan saya juga cuba untuk bersama-sama membantu mana yang boleh dalam usaha-usaha kita menjayakan hasrat murni dan tujuan yang sangat murni ia bukan sekadar menterjemahkan agenda sebuah parti politik tetapi ia merupakan usaha untuk menterjemahkan sebuah kewajipan bersama yang kita pikul bersama atas akidah yang kita miliki insyaAllah. Muslimin dan muslimat sedang hadirin dan hadirat yang dikasih sekalian. Wallahu'alam bisawak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.